rahmi sabri wa asyri amri wa halul qulatam min syani ya fa qawli subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim al hakim la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim alhamdulillah kita uh, jumpa lagi pada pagi ini kita baca muka surat 11 muka surat 11 ha. pembatal wudhu betul eh ketiga Muatan wuduk ketiga. Tengok apa apa kita cakap. hilang akal dengan sebab gila dia dua kata ni atau macam hilang akal Ini nak senang nak terang gila. Atau macam hilang akal. Dia bagi contoh ni macam tapi tak hilang akal. Seperti anak <tuh>. sakit. <tuh>. Kau tengok tak orang orang sakit macam-macam. Kau jumpa tak? Demam panas. <tuh> dia demam panas, apa macam kacau kau jumpa. Dia boleh tengok. Dia tinggi pagar dia tengok ah. Kali tu saya nampak ada orang perempuan lagi duduk daripada flat. Di atas, di lagi. Lalu saya duduk flat. Masa saya berumah, saya nampak. Nabi kejar dia. Saya kata apa hal. Lepas tu suami dia pegang dia. Suami dia disandar dekat tembok. Suami dia pegang tembok lah. Tak habis lagi. Rambut tak pakai tudung. Saya kenal akak ni. Dia dia, dia pakai tudung. Saya tanya kenapa Kenapa ni bang? Dia kata dia memang panas. Ha, memang panas sampai lari di rumah. Lepas tu cakap macam-macam lah. Macam-macam lah cakap. Kita pun tak faham lah cakap. Ha, tu sakit macam hilang akal. Ha, tu, tu dia sakit macam hilang akal. Eh? Kalau gitu dia ada wuduk, dia batal. Ha. Ada beberapa tahun lalu dekat rumah yang baru ni, rumah kajang ni. Ada jiran orang Indonesia kat belakang. Dia tengah pegang isteri di bawah pokok hujan ni. Ha, itu betul juga tak payah tudung ke tapi saya tahu lah perempuan ni saya tahu si ni ke tudung saya tanya kenapa sakit ke? haa demam panas je keun juga Ah ha, tu hilang akal tu dia tak kawal lagi dia haa dia kata nak bawa hospital ke tu ha, kalau sampai peringkat tu memang dikatakan bertahuduk lah bertahuduk kenapa? Ah ha, hilang akal haa hilang akal eh yang dia cakap pun, dia tak tahu apa dia cakap saya pernah tengok dulu kawan dulu dia bawa saya lah, masa dia kerja kat sedang dia accident, kat Jalan Bangi lama dia bawa Wira, hello Wira hobby drive, makan jalan, panjat kereta dia isteri dia kat sebelah meninggal panjat kereta tu kena isteri dia tapi masa saya jumpa tu dia mungkin dia tak tahu lah. Mungkin dia tak tahu lagi. Sebab uh, orang kata masa bawah tu dia pingsan. Dan dia punya bau ni patah. saya okay, tayar besar tu naik. Ini sikit dia kena bau dia. Masa dia baring tu dia tengah nangis. Dia, kata mata. Saya datang lah. Saya datang. Dia buka mata dia nampak lagi. Bang sakit bang. Sakit bang. Aisyah mana bang. Aisyah. Aisyah tu sikit dia. Saya kenal kat ya, dia. Saya dia, dia kata pul, ah, ha, tenang dulu lah. Nanti doktor datang. Dia nangis. Lepas tu dia cakap kat mana ni? Dia baca, belum-belum dia kacau. Saya tahu dia sakit sangat. Baru dia patah. Lepas tu saya tanya, saya <guluh> tanya, siapa? abang ni ke? Adik ni ke? Atau tahu pupu lah kalau kita Saya tanya, dia tahu tak isteri dia meninggal? Dia kata belum tahu. Dia kata jangan betul dulu. Biar dia rawat dulu. Ha. Kang dia dah macam tu, dia tahu lagi dia ni kan, emosi dia. Dia tinggal, jadi dia kena, lepas tu akhir tu saya tahu, tayar tu, mobil tu makan jalan, hujan, dia naik, tayar pun besar kan. Dia panjat, kena dekat sisi dia kat sebelah, tinggal dekat kat penjadian. Ha. saya kenal dia tu, dia orang ni belajar dulu kat politik, lepas tu kerja. Kerja bawah saya dulu, Ha, ah, dah nampak dia, dia cakap pun mmm, ha, tu saya tahulah dia sakit langat. Sakit langat ni dia kalau sampai dia hilang akal maknanya kalau dia hilang akal ni dia tak boleh kawal apa dia cakap ha, waktu tu, tu duduk dia batal. Ha, sebab dia dah kata macam hilang akal tapi tak hilang akal. Ha, macam hilang akal. Okey. Atau mabuk. Mabuk ni bukan gila. Tapi macam ilah akal. Jadi dia kategori dia kat sini. Ni mabuk dia kat sini. Dia kategori dia kat sini. Ah, ha, mabuk. Atau pitam. juga kategori dia kat sini. Pitam. Pitam kita pernah kena. Tak pernah kena tahulah. Tiba gelap eh. Jika mata, kalau mata ni bertutup sendiri. Faham? Ha, kalau jangan jatuh, jatuh lah. Ha, kalau tak kursi, tak kursi lah. Kecap. Kita, itu ulama kata kan, Tuan Guru Haji Musa Soleh. Dia kata, ngantuk pun kita boleh, tak boleh kawal. Ngantuk, nak pergi hitam, tak boleh kawal. Ini kan perlu mati. Ha. Mati lagi tak boleh kawal. Ngantuk pun tak boleh kawal. Tiba-tiba buat dua hari tak tidur. Atau hari kita duduk atau kursi, pejabat tu dia tidur sendiri. Ha, tu body system lah. Ini kan pula mati, dia kata. Ha, tu pitam pun kita tak boleh kawal. Dia kata, ngantuk pun tak boleh kawal. Mati lagi lah tak boleh kawal. Ha. Ini berapa hari lepas ni, suku isteri meninggal. 46. Umur dia 46 sakit 2 minggu ke 6. mak dia cerita malam lah telefon mak dia cerita aa, sakit 2 minggu duk buat habis tu minta keluar nak duduk rumah adik-beradik -adik kata kenapa nak balik rumah duduk lah susah rawatan dia nak mati kat rumah je lah padahal dia sakit tu katanya tak tahu sangat nak maki kat rumah aa, balik rumah beberapa hari mak dia kata adik-beradik -adik dia dia datang biara dia panggil anak dia anak tiga orang dia panggil anak dia dia peluk anak dia dia peluk anak ni dia peluk anak ni dia peluk adik-beradik -adik dia lepas tu dia duduk di kursi dia diam dia meninggal haa macam tu je macam tu je pergi orang yang usia empat puluh lebih sekarang sekarang punya cara orang mati haa lepas tu kita kata macam tuan guru katalah tidur pun tak boleh tahan pitam betul tak tahan, mati tu lagi tak tahan. Mana kita tak boleh nak, nak kawal, dia akan datang. Ha, pitam ni pun kita tak sangka lah. Datang. Kita rasa pening-pening lepuk di pitam. Ha, luar kawalan badan kita. Yang penting, macam guru kata, bukan kita nak kena tahu kenapa kita mati, bukan kita nak kena tahu tarikh kita mati, umur kita mati, dekat mana kita mati, tapi yang kita nak kena tahu, apa persiapan yang kita buat untuk mati. Ha, tu tu yang penting tu persiapan. Ha, kesiapan. Kalau tidak bersiap, malangnya kat kita lah. Bukan orang yang tinggal. Orang yang tinggal kat dunia, dia tak ada kena-mena dalam, dalam cerita tu. Ha, dalam cerita tu yang kena-mena kita. Lepas tu kalau kita tak bersiap, ha, buat tak kisah, ha, ni berat. Atau dia kata ni apa? Gila. Gila babi ni, kalau Sebenarnya sakit ni nama sawan lah. Bila babi ni, kalau babi, kenapa babi dia sebut ni? dia sawan lah. Ha, sebenarnya yang, yang orang Melayu panggil sawan lah. Sawan tahu kan? Eh? Ha, sawan ni selalunya kalau yang teruk, dia akan berakhir, dia akan kencing. Dia, dia kencing. Ha, sawan yang teruk itulah. Kalau yang biasa tu dia begitulah. Eh, begitu. Kalau dia, dia sawan, walaupun sekejap, dia batal wuduk. Saya, kalau terawih ni, kalau kat rumah saya, ada, ada seorang budak ni, dia kalau sepanjang dua dekat eh, dah sampai dua belas, empat belas, dia akan baring. Dia buat, oh, dia buat begitu. Saya, dulu saya jarang pergi kat mirip rumah ni, kadang-kadang ada terskirah, saya pergi kat luar. Tapi tahun lepas, saya kerap lah semayang. Ha, tahun ni pun saya rasa kerap semain kat rumah lah. Sebab kaskirah pun tak banyak. Jadi orang lain semua macam biarkan tau. Lah. Saya kata kenapa orang lain biarkan? Saya tanya ada ada wak sebelah ni. Kenapa tu wak? Oh dia kena sawan. Tapi dia okey kat itu. Dia aaah Lepas tu dia bangun. Dia pergi beli air. Lepas tu dia ambil uduk. Lepas tu dia semain balik. Ha, muda ni dia pergi mencik naik basikal. Ha, dia, dia macam orang kata low ranger lah, dia dengan hidup dia lah, luang, pergi bersekal, pergi belakang masjid, masa pinggan, ha, tapi saya rasa mungkin dia ada kurang sikit lah, ada akal dia ada kekurangan lah. Sebab saya pernah tegur dia, AJK masjid beritahu saya, Ustaz, dia ni tak semayang maghrib lagi, masa lapan lebih dah orang tengah makan buku puasa kan, lepas semayang, uh, azan, dia orang minum air, waktu makan, lepas tu pinggan, dia sebelah saya saya cakap dengan dia Semain maulik dulu dah 8 lebih Sekarang boleh bawa ringan Dia marah saya ha, tu saya tahu dia rasa dia tak berapa betul Kalau normal takkan dia marah saya ha. Saya diam lah ya. tak ada apa saya telah tahu watak dia Tapi yang yang dia buat tu oh, Dia gigil tu rupanya dia kena sawan ha. Besok pun dia semayang Lebih 10 rakat dia semayang ajin tu bagus tu dan akan dekat 20 dia akan penat dia akan aa, selalu penat ni dia penat ni orang sawan ni kadang-kadang sebab dia penat kadang-kadang sebab dia tension aa, macam sebab lah jadi kalau dia kena sawan maka batallah wuduk dia ah batal wuduk eh kalau dalam perjalanan ke masjid dia kena sawan batal wuduk kenapa dia macam hilang akal aa, bukan hilang akal bukan gila macam hilang akal Seumpama dia macam hilang akal aa, Jadi macam hudu Tidur tidak hilang akal Cuma tidak sedar angin keluar Itu tidur Kalau tidur dia kata Akal-akal tak hilang Aku Tidur tak macam hudu Kecuali Tidur yang tiada tetap apa-apa punggung Seperti yang pernah kita aa, buatlah tu Apa dalil? Ni dalil. Haa ni. Haa ini dalil. Ha, ha, dalil pengsan batal wuduk. Ini dia cerita bagaimana Rasulullah pingsan tiga kali. Dan tiga kali dia ambil uduk. Ha, Rasulullah ni dia pernah sakit masa nak meninggal tu. Masa nak wafat. Dia pernah sakit sampai pingsan. Ha, isteri dia ni, Aisyah radiyallahu anha ni. Dia, dia cerita. Bila Rasulullah tenat. Ha, sakit tenat. Bagi dia pun bertanya kepadanya, adakah orang ramai telah solat? Jawab Aisyah, belum. Mereka menunggu engkau, Rasulullah. Ha. Rasulullah berkata, bawakan air wuduk yang berada dalam ni kedap. Ni kedap ni bekas, aa, dulu kalau guru cakap, dia macam bekas yang diperbuat daripada kulit kambing. Orang dulu kulit kambing dia belah, dia lapar, dia jahit. Ha. Jahit itulah dia buat yang berkahir. Dia macam tapawih sekarang. Aisyah berkata, aku pun melakukannya. Lalu baginda membasuh, beruduk. Tiba-tiba sakit itu menyerang lagi dan baginda terpingsan. Tengah ambil uduk ni, pingsan lagi. Lepas tu sedar balik. Dan dia bertanya lagi. Adakah orang ramai telah solat? Rasulullah ni bimbang dia. Bukan dia bimbang diri dia. Dia bimbang orang lain dah solat ke belum. Ha. Macam nak Omar. di tikam. Dia waktu nak, dia kata tak dia ketikam. Masa ketikam orang papa dia. Dia kata orang Amin, kau pergi solat, pergi solat. Pergi solat. Ha, pergi solat. Dia bimbang orang tak solat. Jawab Aisyah, belum. Mereka menunggu engkau. Sama macam yang pertama tu. Bagi dia berkata, bawakan air buduk yang berada dalam ni kedap. Itu untukku. Aisyah berkata, bagi dia duduk lalu masuk. Tiba-tiba sakit tu lagi. Dan bagi dia pensan lagi. Ha, kejadian ni berlaku tiga kali. Ini mendalilkan, ini membuktikan kalau pingsan hitam ke apa, kalau sedar, mesti ambil uduk. Ha, kenapa? Pingsan pehitam ini dikatakan membatalkan wuduk. Main dalil. Ah ya Jadi eh? satu tak apa. Nanti tunjuklah dia berulang tiga kali. Ha, begitu kisahnya Rasulullah ni bila nak wafat dia pingsan. Dia sakit. Ha, sakit. Jadi kalau pehitam batal wuduk. Kalau dekat surau tiba pehitam batal wuduk. Tu dulu ada anak murid. Bukan anak murid juga lah. Dia, dia tak pernah datang kelas saya saya nampak. Hari yang lepas isteri meninggal tu saya nampak dia datang kelas saya. Dia kata isteri dia meninggal kat Surau, kat pejabat. Pukul 11.30 dia kata hantar bilik dia 8. pukul 8.00. Pukul 12.00, 11.30 ada bos bilik dia call. Datang sini isteri awak saat nafas, tak Surau. Datang-datang dah datang, meninggal. Ha, orang surau perempuan kata Nampak dia sesak nafas Nampak Lepas tu nampak dia baring Dia pakai tudung lah ha. Baring Orang pun nampak dia macam Tak sihat Orang tanya dia Dia kata sesak nafas ha, Lepas, tu, Lepas tu dia meninggal Tiga puluh Tiga puluh dua Tiga puluh dua Malam tu Saya ngajar Dia bagi saya Kertas Di duduk tu minta tolong baca tali arwah untuk nama. Nama ni saya tengok nama orang muda lah. Nama bukan nama orang tua. Jadi kalau orang tua ni nama dia boleh tahu. Halimah, ha, tu nama orang tua. Nama orang enam puluh lah. Tapi nama ni saya tak tahu tak ingat nama apa. Tapi nama orang budak-budak muda sekarang. Ha. Saya tanya sakit apa ni? Orang si meninggal muda usia. Dia kata tak ada sakit. Tak ada sakit. Cuma hari tu macam biasa hantar-hantar Keselak nafal kat surau, pengsan Haa, pengsan ni orang ingat dia pengsan Datang ambulans dia dah meninggal Oh saya cakap eh Hati-hati Dia -hati. jaga, perempuan ni dia masalah dia selalu apa eh Kalau, kalau solat lah Lewat Ha, ni masalah lewat. Dia masalah ni, dia, dia semayang dia lewat. Kalau zuhur ni tak pukul tiga, tak semayang. Kalau Allah takdirkan dia mati pukul 2 pada satu hari di hari di pejabat, dia mati pukul 2 dia tak akan, dia tak semangat Kenapa? Dia semangat pukul tiga. Ha, pukul 4 Ha, itu saya teringat, saya, saya dengar, saya teringat kisah. Ha, kisah tu lah, kisah orang pita orang pensan ni. Rupanya orang, orang pejabat kata ingat kan dia, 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 dia pensan ni. Panggil bila ni, dia mula mati lah. Nombor 4 Ya. Yep. Bersentuh. Ah, tu nak baca tu. Nak ambil dalil. Ya. Yep. Okay. Keempat. Satu lagi, mata wuduk. Apa nama dia? ah ha, tengok dia kat kitab betul dia apa ni ni bersentuh kulit lelaki dengan perempuan tiada berlapik ini perbuatan yang membatalkan. Ni. Okey, ni. Ini. Ini Ini syarat. Ini syarat dia. Kita kena faham struktur struktur kitab ni atau apa buja buku apa benda ni. Kita kena faham bagaimana disusun dan apa benda yang dia cakap. Ha, kena faham. Tidak kita jadi keluar kabut lah. Ni. Syarat eh, yang membatalkan. Maknanya tak semua sentuh yang batal syarat ada syarat dia yang batalkan. Pertama kita tunjuk dengan jelas apa yang batalkan. Sentuh kulit. Sentuh kulit. Maknanya sentuh kulit dengan kulit. Kulit dengan kulit. Maka kita ada batal untuk gigi. Lagi tak kata. Kuku. Oh, gigi kuku kulit. Rambut. Dan ada kita besar kata dan biji mata. Kuku sentuh kuku tak batal. Gigi sentuh gigi tak batal. Kuku sentuh rambut tak batal. Kulit sentuh rambut tak batal. Kenapa? Dia bukan kulit. Rambut tu bukan kulit. Rambut tu bukan kulit. Selain daripada ni, dia bagi kulit. Batal lah. Batal. Maka tadi batal yang ni. Lepas tu, dua. Lelaki dan perempuan. Ni. Ha. Maka lelaki dan perempuan. Maka saya ada batal sama perempuan dan pina. Perempuan perempuan, lelaki dengan lelaki. Hmm. Kalau kena, kena faham, benda ni nak kena faham, ilmu dia kena faham dulu. Ada orang telefon. Saya ni sekarang ni dekat Pasar Malam. Dia ha, telefon lah. Pertujuh. Perempuan telefon. Alahakak telefon dia. dekat Pasar Malam. Tadi saya jumpa dengan seorang orang kawan-kawan saya. Ha, kawan-kawan apa saya kat lah. Dia perempuan Cina. Dia salam dengan saya. Ha, dia salam dengan saya. Sekarang ni saya tanya-tanya. Baca tak uduk? Ha, baca lah batal tak? tak batal lah kenapa tak batal? fahamlah itu lelaki perempuan tapi Cina. tak kira lah ke India, Hindu, Buddha ke apa benda tak taklah batal sebab perempuan-perempuan perempuan-perempuan ha. saya cerita dulu saya ingat, saya ngajar dekat IPD Ampang berasana tu ada satu satu komplek yang tak berapa ada orang lah Jeleksi yang boleh So, kat atas tu ada banyak salon Saya pergi tu sebab saya dah sampai awal Saya pergi sebab anak saya cakap Dia orang ada offer kasut Adidas orang kata Anak saya cakap Saya pergi lah ya, tak ada pun dah habis tu punya offer tu ha. Lepas tu saya tanya kat mana Saya cari macam ni atas Atas ni banyak salon Saya lalu kat salon tu ada budak keluar Dia berselin Ustaz dia kata Lepas tu dia datang Dia terus Pegang tangan saya. Eh, saya pun terkejut siapa ni? Saya lah Ustaz saya lah. Dia sebut nama dia. Dan sampai sekarang saya tak ingat dia siapa. <tuk> tak apa lah. Saya tak risau lah. Ustaz dari mana ni? Dia saya katalah saya nak ngajar dekat sini. Balai polis. Ha, ilah, ilah dia kata. Saya ada kerja saat nak masuk kan. Eh? Nanti kita jumpa lagi. Saya duduk fikir, dia ni lelaki ke perempuan? Lelaki ke perempuan? Lelaki ke perempuan? Lelaki ke, ke perempuan? Lalu lelaki ni kalau kerja selon, kan di jenis begitu kan? dia jenis lembut-lembut lah. Gitu. Saya, saya kata, saya ada wuduk ni. Masalah saya ada wuduk. Saya kata, batal lah wuduk ni. Uh, tapi lelaki perempuan. Sebab apa? Dia pakai seluar. Tapi baju dia ni baju kemeja. Yang, yang besar lah. Yang fashionable tu. Yang besar. Saya kata, dia lelaki perempuan. Lepas tu, saya turun bawah. Saya selisih yang dia pergi. Di tunggu lip. Rupanya dia tunggu kedai. Ha, waktu tu, saya nampak alkom dia. Saya nampak alkum dia. Wah, oh, wow, Ustaz jumpa lagi. Suara dia kasar sikit. Oh, saya kata ni lelaki ya, ni. Betul lah. Saya nampak alkum dia lelaki. Ah, ya. ha, saya kata apa? tak batal wuduk. Kenapa? Lelaki. Masa sekarang saya tak tahu siapa budak ni. Tapi saya tahulah. Dia ni mungkin budak-budak dulu lah. Budak-budak kadet remaja Islam lah. Dulu budak kadet remaja Islam ni. Dia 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 dulu yang, yang tubuhkan Cikgu Isnin. Cikgu Isnin ni dah meninggal lah. Orang panggil Cikgu Sunin. Uh, dia yang tubuh orang, orang dalam Sekolah Mdu Maki, sekolah samping, Saint Gabriel, sekolah Lasal. Lasal dekat Bangsar. Empat sekolah ni dia ambil, dia pergi jumpa guru besar, dia uruskan kementerian, dia buat kadet remaja Islam, KRI. Jadi, dua buat program lah. Uh, dulu amnu Kepung lah, yang rajin. amnu bagian Kepung ni, yang rajin. Yang rajin beri sumbangan dan suruh kami buat program dengan rudak ni lah. Dan ada satu satu menteri lah sekarang ni, tak sebut nama lah. Kawan kata saya cakap politik. Dia bagi kami tiket untuk fly ke Kedah untuk buat persembahan. Ha, uh, menteri lana, sekarang ni, sekarang ni dia menteri. Saya akan sebut nama. Macam kata saya penyokong lah apa tu, dia malas tu. Padahal benda ni adalah kebaikan kita cakap bila kan. Uh, dia, dia yang banyak, banyak menyokong. Banyak menyokong. Jadi, aa, uh, saya rasa dia ni budak-budak ni lah. Saya rasa lah budak-budak ni. Dia kata dia dah kahwin, dia dah nak, ha, umur-umur gitu lah, umur 40 lebih. Okey, syarat yang batalkan. Jadi kalau kita tahu dia lelaki, okey kata. Ha. Kadang kita pun terfikir juga kan. Macam saya lah lepas subuh. Ha, kadang saya nak pergi mengajar kat masjid. Kalau saya ada wuduk, saya masuk masjid, saya letak beg. Beg ni semua ni, saya letak, saya semuanya-semuanya kacau masjid. Tapi kalau batal wuduk, saya ambil wuduk lah. Kadang-kadang sekali tu beli nasi lemak. Beli nasi lemak, orang pulang bagi, letak kat tangan, sentuh. Ha, Abang wuduk. Bukan dia nak sentuh. Kita sentuh lah. Tak tahu wuduk. Ha, itu ada juga. Beli nasi lemak kat depan rumah, sentuh. Kita kata alamak batal wuduk. Kalau saya fikir, kenapa batal wuduk pula? Dia ni anak kakak saya. Yang meniaga tu anak kakak saya. Sekarang-sekarang -sekar lah dia meniaga. Anak kakak saya. Ha, dia anak kakak saya ni anak saya. Jadi, mahram. Mahram, tak batal lah. Ah, ha, tak batal. Lepas tu, first nak tahu kulit ke kulit. Ha, ni kena belajar detail. Contoh batal, kulit ke kulit. Kalau tak kulit, bukan kulit ke kulit, tak batal. Kulit ke gigi tak batal. Kulit ke rambut tak batal. Kulit ke kuku tak batal. Kulit ke biji mata tak batal. Rambut ke rambut tak batal. Rambut ke kuku tak batal. Kuku ke kuku tak batal. Lagi tu. Syarat dia, sini kulit, sini kulit. Okey. Dan tiada berlapik. Ini syarat ketiga. Tiada berlapik. Haa eh. Kalau berlapik, kalau berlapik, walaupun kain yang nipis sekalipun. Kalau kain nipis ni? Nipis ni. Kita pegang, macam kita rasa pegang kulit. Kulit dia. Tapi selama dia berlapik, selagi tak batal. Kecuali kain tu dah berubang lah. Ha. Dah berubang lah. Ha. Ha, kita pegang, terpegang. Kita rasa kulit dia. Atau batal. Tapi kalau kain yang nipi macam kain langsi, kain apa tu? Orang panggil kain apa? Nipi ha, ada nama, nama dia. Orang buat apa kain tu? Orang buat lapik. Lapik kola tu. Lapik kola. Ha. Saya dulu pernah belajar menjahit. <tuh tuh> belajar menjahit. Tahu. Belajar menjahit. Dulu kalau baju macam ni boleh, boleh jahit lah. Sekarang dah tak erti lah. Dah, dah lama tak menjahit tu saya tahu tu apa nama kain tu. Eh, nama, nama dia lah. Orang, orang pandai menjahit pandai lah kain tu. Dia nipis. Ber... Pandai jahit tak? Tengok muka tak tahu. Orang mikir pula-pula kan. Orang tua dulu kan. Dia kata nak cek bini pandai masak, pandai jahit. Bukan pandai degree. Tapi dia tengok muka ni tak kerti jahit ni. Dia tengok muka lah. Saya tahu. Tak, tak jahit. Tak jahit baju. Tak kerti eh. Keluar laki koyak pun hantar dekat Bangladesh. Tak boleh harap pun. Okey. Orang online dia pandai jahit. Orang online ni. Ha, kalau biji saya dia ada sijil jahitan. Dia ada sijil. Dapat A plus lagi. <tuk huyawa> Okey. Apa lagi syarat ni? Mestilah membatalkan tiada ada berlapik. Dulu buat poket. Letak sabun ni. Letak sabun, buat lekap. Lepas tu, buat jahit. Haa, <tuh -tuh> dulu. Dia yang payah ni, tak kona ni. Tak kona ni. Tak kona nak pergi cantik ke. Buka. Tak cantik, buka. Buka. Dahlah jahit baju beli sendiri, lantak lah sengit dalam pakai. Tapi punya sonok pakai. Sini jahit. Oh, tu yang sonok pakai tu. Singgit pun tak apa. Oh. Ada kekuatan tu yang jahit baju sendiri. Rasulullah dia, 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 dia jahit baju sendiri. Antara sunnah dia. Eh? Dan dia pernah jahit. Waktu tu uh, jarum jatuh. Dan lampu terpadam. Aisyah kata aku nampak badan dia bercahaya. Ha, macam dulu nak dulu ambil jarum dia jatuh. Kena percaya badan Rasulullah ni. Ha. Okey, syarat ketiga, tiada berlapik. Dan bukan mahram. Ha, ni buat cakap mahram ni. Ha, ada syarat keempat pula ni. Turun lagi. Bukan mahram. Satu masa dulu orang kata murim. Satu masa dulu kan. Aa, itu yang dikatakan kesilapan yang popular. Dulu orang kata murim kan. Dulu lah dulu. Masa saya ingatlah 20 tahun lalu. Orang kata murim, murim, murim. Akhirnya sekarang ni orang tak pakai murim lah. Orang pakai mahram. Betul tak? Asal orang kata sumbang, mahram. Aa, orang dah betul. Orang dah jumpa orang bertanya betul. Macam sifat 20 lah kita kata kudrat, iradat. Sebenarnya, guru kata inilah aa, kesilapan yang masyur. Yang tak boleh tukar dah. Sebenarnya, kudrah, iradat. Sebenarnya tu yang sebut betul kudrah kudrat, iradat. Bukan kudrat, iradat. Cuma, ialah bahasa Melayu lah. Tapi dia kata tak apa, selagi dia tidak mengganggu makna. Ha, tapi sebutan dia, inilah dalam kitab kata, kesilapan yang masyur. Yang tak boleh tukar lah. Ha. Kau so, tukarlah kesilapan yang masyur. Contoh apa lagi guru kata? Kita kalau jadi MC, nak kena bagi perhatian eh. Dia yang betul gini. Wa hidayah wa taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, ini, ini yang betul. Wa hidayah wa taufiq. Selalu MC cakap apa? Wabillah billahi taufiq wa hidayah. Ha, dia guru kata ini ini kesilapan yang masyur. Maksudnya kesilapan yang biasa orang buat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul kan MC. Sebenarnya wabillahi hidayah wa taufiq. Kenapa? Hidayah dulu baru taufiq. Bukan taufiq dulu baru hidayah. Sebab apa? Susunan. Susunan kurniaan ni hidayah dulu. Lepas tu orang kalau masuk Islam kan? Dia kata apa? Orang kata apa? Hidayah. Bukan orang cakap taufiq. Hidayah ni satu kesedaran. Ha, satu petunjuk tapi taufik, definasi dia, kekuatan melaksanakan apa yang Allah suruh dan meninggalkan apa yang Allah larang. Ha, itu definasi untuk taufik. Yang paling mudah. Ha. Kekuatan untuk, jadi orang Islam, dia di Islam, dia ada daya. Tapi dia tak taufik. Ha, itu ha, dia tak mayang. Dia tak ada taufik. Dia Allah tak beri dia kuat untuk dia taat. Jadi yang betul wabillahi hidayah wa taufiq. Kalau jadi MC cakap begitulah. Ha, kami dulu guru cakap guru ajar gitu, dia kami buat gitu. dia kesilapan yang masyhur. Kenapa ni kesilapan yang masyhur? Silap. Tapi benda ni dah masyhur jadi orang tak boleh nak tukarlah. Ha, ah orang tak tukar. Eh. Sama juga macam sekarang. Kesilapan yang masyhur. Apa? Orang batal kelas lain sebab dia nak buat tadarus. Ini kesilapan yang sangat salah. Ini bulan puasa ni. Dia belajar ni. Udu mandi wajib dengan belajar. Bulan puasa dia kata ustaz dia kelas kenapa nak buat tadarus? Nampak? Nampak tak? Apa nilai tadarus kau eh? Kalau kau mandi wajib salah. Saya, saya tak nak baca, tak nak lah. Saya, pada saya fikir ni lah organizer ketua muslimah AJK Masjid fikir ni anak jemaah kau ni Allah tak kenal lagi sebab 20 tak faham ha. kau batalkan kelas sebab nak buat tadarus tak tak tadarus ni bukan wajib mengaji pada doa itu wajib boleh dia memilih tadarus ini, ha, ini kesilapan yang nyata. Dan inilah kesilapan yang masyur. Ha, kenapa? Dia tak nampak pada doa ini, puasa tak puasa, ke dia belajar. Kenapa? Pertama, buat-buat fikar ni lah. Buat tauhid kan. Kalau tuan guru Haji Raudin kata apa? Nanti kat Adi kiamat nanti, malaikat tanya, semayang hampa. Ha, semayang cukup lah. Tak cukup. Ha, dah. Ha, gitu je kita. Dah, dah. Lain tak kira. Senang. Pi, pi, pi. Pi mana? Pi nasa. Semayang tak cukup. Pi, dah. Pi. Semayang salah. Ha, pi, pi. Lain tak kira bagi duit kat anak yang dikatakan bersedekah, bagi duit kat suami dikatakan sedekah, tanggung bini dikatakan sedekah, bagi makan anak dikatakan sedekah, bayar yuran ni nak sekolah ni besok dikatakan sedekah, tak ada tak kira. Kenapa tak kira? Semangat salah. Semangat ha, duit dah. Semayang, tak cukup. Eh. Dulu tak semayang, tak kalah. Tengok tak cukup. Pi, pi. Tak, tak, tak kira. Lain tak kira. Selekah pisang kat masjid ke, ambil tabung Jumaat tadi tu, bagi semua RM5 ke, tak kira. Tak ada nilai bagi pahala. Kenapa? Semayang tak, tak cukup. Paling takut, semayang, semayang tapi tak sah. Tak terus, tak kira. Baca Quran, tak kira. Tak kira. Jaga mak, tak kira. Biarah mak rehat, tak kira. Kenapa? Semayang salah. Semayang tak cukup. Semayang gagal. Semayang terlingkup semayang, dibuang dalam hutang. Kenapa? Tak faham rukun, tak faham syarat, tak belajar mana wajib salah, ini salah, uduk tak erti. First, tawhid. Ha, kalau dia mati kapi, dia tak tanya langsung semayang. Dia terus seksa. Kenapa? Tawhid adalah. Bu, nanti kalau bila-bila, kalau buat macam ni, kan biasa buat macam ni kan? Biasa tak buat macam ni? sampai pergi overseas pasport tekan pasport kan kita apa scan lepas tu kita tahu ni kan kat airport ha. kita dah lama tak pergi overseas menjarang pergi overseas sampai tak tak boleh trace kenapa lekuk ni kalau macam ni saya cadang buat macam ni tak apa, buat ni tak apa, ni biasa orang buat ni Lepaskan handphone. Buat gini. Bawa kira-kira kerja -kira tau. Ulama kata. Tauhid ni. Bagai akar dan dahan pokok. Ha ni. Ni tauhid. Dia akar. Dan pokok. Fekah ni. Buat gini. Bagi ranting. Ranting. Cabang tau. ni ilmu furuk. Dan. Dahan pokok yang berbunga. Berdaun berbuah tu adalah tasawuf. Hasil. Kalau daun pokok ni goyang, ranting tak ada. Dan pokok ni akan dia rosak. Ranting tak ada. Pokok ni botak, botak, botak lama dia. Lepas tu kalau orang nak matikan daun, dia akan tembak satu racun dalam pokok tau. Lah, Rp. Nanti nampak nanti pokok dia kau ni gugur. Selama ranting dia reput, ha, kalau tak tebang pokok lah. Lama pokok ni akan jatuh sikit, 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 sikit. Lama dia menyebar bumi. Kenapa? Di, ditembak pada dia, dia punya dahan yang besar. Ha. Lepas tu orang tua-tua saya tak tahu betul, betul tak betul lah. Tapi saya pernah tanya beberapa orang. Dia kata itu yang dia bagi. Kalau pokok tak boleh buah, buat apa? Tebang. Pukul. Pukul. Tetap. Betul. Tetap dah cakap, kau tak mau buah, buah, aku tebang kau. Pak tu. Ha. Ada orang kata, saya tak tahu betul-betul. Tapi orang kata, lepas tu buah. -buah. Tapi dia akan mengeluarkan buah dengan marah. Betul. Kau tetap aku, ha, tak apa. Nanti kat akhirat dia tak apa. Tak apa, tak apa. Tetap dia tak ada sebab. Dan kalau dia, kita tebang dia, tak apa. Ha. Cuba dia tetap kita. Engkau tak ingat je? Oh, pada kita. Ha, kau nak tetap lama tak kita. Tapi orang kata gitulah. Kenapa? Kacau dah hal dia. Sebab tu ada budak Bangladesh tu, Mandur Saya cakap dengan dia, you kalau motor rumput rumah saya, you jangan you jaga pokok. Jangan, saya pokok ni botol gini. Dia, dia pin mesin, saya pokok calar-calar. Bila pokok calar, pokok ni rosak ni. Dia kata you, you, jagalah jangan sampai. Tak ada abang, tak ada bang, Tak ada, tak ada bang. pun kena dia tengok. Masalah saya yang malas. Itu akibat tu. Salah saya lah saya malas. Ni, ni dahannya Tauhid ni gagal. Hadis. Habis. Habis. So, tu bila mati. Satu dicek tauhid. Sebab tu soalan di kubur tauhid. Siapa Tuhan kamu? Siapa Nabi kamu tauhid? Ha. Lepas tu. akhir akhirat nanti. Baru dicek semayang. Selepas. Dia lulus bab Tauhid. Jadi dalam alam barzah ni, soalan dia, soalan Dewan Pemirsaan ni, soalan Tauhid. Ha, lepas tu ni, lepas raya ni, kita nak banyak buat daurah buat Tauhid. Ada ha, orang minta lah. Ha, ni yang terakhir ni besok. Besok lah, besok. Besok 18 bulan. Ha, besok. 8.30 sampai pukul 5. Ha, satu jam terakhir tu, cerita bau Yang lain tu, cerita Tauhid. Ah ha, datang boleh datang kot tapi dah penuh lah mesti. Boleh boleh datang kau nak orang ini 4 5 orang tak apa ingat. Ah ha, kata permai. Ni nak buat apa? Nak membina ni. Nak membina dahan. Nak menguatkan pokok. Ah ha, masuk boleh go cross Puasa zakat haji ramai orang belajar semayang tapi pokok dia goyang. Tauhid dia tak ada. Dan dia tak nampak sebenarnya tahu dia tak pokok dia goyang, dah pokok tak ada, dia tak nampak dahan ni tak tempat tahu, akhirnya dahan ni rebah. Rebah ke bumi dengan segala semayang dia. Ha. Jadi kuatkan dahan, bajakan pokok, pastikan dahan tegap di samping dan eh dahan besar tegap di samping dan kecil-kecil ni dia berbunga dengan baik. Sebab tu dia katakan apa? Tauhid ni dinamakan Afri dah Qalbi Pada hati lah ha, Ni di tunjang Tunjang Kalau tunjang ni dia tak kuat eh ha, Dia macam-macam masalah Pokok tak berbuah Pokok tak berbunga Akhlak tak ada Pokok tak berbunga ni maksudnya akhlak tak ada Perangai kasar Ngumpat perkara biasa Semayang pun lambat tak rasa apa-apa Kenapa? Ni dia tak, tak bagus Ni dia tak strong satu pokok yang yang lama, yang beratus tahun, kita nampak dia punya dahan ni, orang kata kalau enam orang peduk pun tak, tak penuh lah. Kenapa? Dahan tu. Ha, dia kuat pada dahan. Dah dahan ni dia ada akar dia. dia akar. Dah pokok besar-besar ni selalu dia punya limbo ni jauh. Kalau ni tengah pokok, kita akan nampak jauh. Mungkin 30 meter. Redup dia. Ha, redup dia. Kenapa dia jauh? Sebab besar mana pokok tu, adalah jauh mana akar tu pergi. Akar pokok ni orang kata dia ikut ujung pokok. Ha, Sebab tu pokok rambutan eh. Kalau besar, dia retakkan dapur kita. Apa? Akar ni. Ha, akar yang kuat pula. Ha, tu saya kata pergi belajar tu. Mahram ni apa? Ha, tu nak kena belajar mahram pula nanti. Ha, okay. Bukan mahram. Lelaki perempuan bukan mahram. Ah ha, okey. Kalau saya tunjuk sini banyaklah raja-raja mahram ni banyak boleh tengok dalam internet banyak. Ha, kalau macam ni, ini lelaki. Mahram dia siapa? Lelaki-lelaki ha, tak -lelaki cakap lah. Siapa yang pertama? Dah apa? Ibu lah. Mak. Ibu-ibu. Kawan perempuan tak ada panggil mak lah kat dia. Banyak budak-budak sekarang -budak panggil ibu, mama, mami, umi. Umi pun jarang. Banyak panggil ibu. Ada tak sini yang anak dia panggil demak? Ada? Angan-angan. Ada? Tak ada kan? Mana ada dah? Siapa sini ada anak perempuan nama dia? Halimah. Umi Kalsum. Angkat tangan. Saya nak tengok. Ada? Fatimah. Ha, Fatimah saya ada. Anak saya Fatimah. Aisyah. Ha, saya ada anak nama Aisyah. Soleha. Anak saya nama Soleha ada. Ada tak sini nama anak? Rugayah dengan nama bersenyum. Apalah Ustaz, ni nama tahun berapa? Nama boleh tahu nama ni. Best 2000 tak ada nama Rugayah. Pergi tengok tadi kelas sekarang. Budak nama Rugayah. Tak jumpa. Ha. ada tak sini anak lelaki nama Yusof? Ada. Ada nama Yusof. Ha, bagus. Itu saya nama Yusof. Ha. Tapi yang lelaki kalau dapat anak, macam ni muda-muda lagi ni boleh buat anak. Jangan lupa meletak uh, Muhammad atau Ahmad. Yang ha, di dua ni letak depan. Ahmad Yusof. Muhammad Yusof. Ni dua ni. Sebab Rasulullah kata rumah yang ada anak lelaki yang nama Muhammad maka rumah itu akan berkat. Nama dia tu. Nama Muhammad. Ha, Muhammad apa tak kisahlah. Lah. Muhammad Ila'ilu lah sebab nama Muhammad. Ha, Ibrahim ke. Ha, yang nama ni jarang orang sebut dah. Satu mahram ni apa? Ibu dia. Ha, ibu. Dua, saudara perempuan. Saudara ni kalau kita cakap apa? Kita jangan pak, aa, pakai saudara ni. Ni kita pakai, adik beradik. Saudara ni, dia lebih luas. Tapi sebenarnya kalau dalam kitab, kita cakap dia balik perempuan. Ha, ni kalau perempuan. Apa lagi? Lelaki ni. Siapa kan maram dia? Yang mana dia sentuh tak patah Mak. Ibu betul Anak saya. Dia kalau kata. Uh, saya tanya. Tahun ni kayu mas apa? Uh, Ngan nak balik rumah mak. mak tu mak betul dia. Pada pagi mak betul dia mak. Hanya seorang lagi dia kata ni malam ni nuri rumah mama, mama. Ha, tu satu mak mertua dia. Ha, eh? Ha, jadi ada kalau mertua ada orang panggil mak. Ha, mak dia dia panggil lain. Tak apa tu. Ini pun mertua. Kenapa? Lelaki. Siapakah lagi maram dia? Ada ha, adik perempuan, ni adik saudara. Adik. Ha, kakak perempuan. Ha. Lagi orang Kedah kata bapa menakan Ibu Siapa Bapa saudara. ni ha. Bapa saudara. Orang tak kata ayah saudara. Orang kata bapa saudara. Siapa bapa saudara ni? Ini kita kata lelaki perempuan lah. Kalau kita kata, bukan, dia lelaki kan. Kita kata ibu lah, senang ibu. Ha, sebab kita nak, kita lelaki perempuan ni. Siapa kan ibu saudara? Ni. Ha, tu nak kena faham. Ni. Adik, beradik, mak atau bapa. Adik-beradik -adik mak. Mak kita ni ada adik adik-beradik. Perempuan. Kita adik dengan dia, dia mak lalu je. Adik ayah. Kakak ayah. Adik mak. Kakak mak. Jadi itu maram. Itu maram. Kalau lelaki, dia ada isteri perempuan. Atau lelaki, dia ada mak tua. Ha, mak mertua ni kat sini ada ibu mertua. Mak mertua dia punya adik-beradik perempuan, adakah dia boleh salam? Tak boleh. Kenapa? Bukan haram Ha, ni yang banyak orang salam. Ha. Tapi bukan terkena juga ni. Eh. Ha, Anak-anak buah ke isteri. Dia terjah gitu, kita kejut dia. Ha. Kita salam orang lain. Kita boleh tolongkan dia, dia datang kita, dia ambil dalam. Kita nak elak pun tak sempat. Nak cakap apa pun tak sempat. Ah, ha, ni kalau dah jadi masalah gini, apa apa? Tak faham. Ha, tak faham. Eh, tak faham. Adik-beradik mak atau adik-beradik bapa perempuan lah. Sebab ni cerita pasal lelaki. Ha, pasal lelaki. Ha. Kalau suami kita, adik-beradik dia, ada anak, boleh tak anak dia salam kita? Kita perempuan. Ini suami kita. Suami kita ada adik-adik. Jadi ada anak-anak. Jadi anak buah, anak buah, anak saudara, suami kita. Dan dia lelaki. Boleh tak dia salam kita? Tak, tak boleh. Kenapa? Bukan marah. Bukan marah. Ha, bukan maram. Sebab dia ada talian dengan suami kita. Bukan kita. Kita dengan dia ni orang luar. Dia datang rumah, kita kena pakai tudung, kena buat apa patutlah. Macam mana kita tak luar rumah. Ha. Kita kena buat apa patut. Kenapa? Dia bukan mahram. Jadi memang ada masalah kalau dia tumpang rumah kita. Ha. Dia kata nak tumpang dengan Pak Long. Dia bagi kita maklong. Tu so, Pak Long tu adik-adik dengan bapak dia, mak dia. Dia perempuan. Ha, tak apa. Yang masalah dia, dia lelaki. Ah ha, ni masalah kita kena pakai tudung lah kat rumah ha, sesif yang tak kuat, pakai skaf. pakai skaf je dia eh, pun nampak kat rumah pun dah berusaha pakai dengan pendek kat rumah ha, tu masalah yang elok dia jangan bertumpang ha, pakar dengan suami, tulis dia rumah. rumah ha, kalau boleh sabar tak apa ha, eh, duduk lah tak apa hmm. ni jadi adik-beradik -adik mak atau adik, -adik bapak ni lelaki. Ha. Siapa lagi mahram dia? Ibu tiri, Ibu tiri, ya. Ha, nanti. Ibu tiri pun sampai lagi. Ibu tiri pun mahram juga. Ini adik-beradik. Adik-beradik. Su, suan. Nanti dia belajar Su suan depan ni. Ni ada nota ni. Tengok. Tengok mana. Tengok. Like. Ini nota susuan ni. Ha, ni saya ambil daripada, daripada kitab. Lepas tu guru syarah dulu. Saya catit dia catik. Saya faham lagi. Dengar lagi dia catit. Ha, saya buat satu nota lah yang, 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 yang mudah lah untuk faham. Ada kali usuan ni. Ni. Ha. Lelaki ni itu adalah maram dia. Lagi. Kalaulah ayah kita. Ayahku kahwin lagi dengan sidara jelita. Ya. Faham? Jadi cerita ada ni, kita punya apa? Ha? Tengok cerita ada sebaya pula. Kita 45. Bapak kita kahwin dengan perempuan 32. Macam? Boleh panggil dia? Lima? Boleh panggil lima? Lima, aku lapar lima. Kau masaklah sikit. Boleh? Tak boleh. Sebab pangkat. Masak dia apa? Ha? Mak. Macam mak lah. Mak apa? Ha ah, tu mak tiri. Dulu orang kata ibu tiri ni garang lah. Sekarang ibu tiri kena, kena marah dengan anak. Nanti. Sian ni dengar cerita. Ada kawan saya. Dulu lah kisah lama kan. Dia bercerai. Dia bercerai dia hantar bini dia balik ke kampung mak dia. Dia cerita ni lah. Dia ketika dengan mak mutu dia, mak duduk saya ambil dia dengan baik, mak. Sekarang ni kami dah tak boleh dah hidup bersama, ada bersama, ada masalah apa, selalu gaduh. Jadi dia bilik dia kat rumah mak dia, dia kata saya pulangkan balik dengan baik. Rumah ni lah saya nikah, mak. Jadi bini dia pun setuju lah untuk bercerai tu. Lepas tu tak lama tu dia kahwin. Dia kahwin dengan seorang perempuan lah. Lepas tu dia cerita dengan saya masalah dia apa. Perempuan ni anak dia tu masa tu belasan tahun. Anak dia kata, kau je pasal lah aku bapa-bapa aku bercerai. Oh, dia gaduh lah. Tendang katil baling bantal dia kata Aku budak tu dua tahun Umur anak ni kecil dua puluh tahun Sekarang ni kawan saya tu dah tujuh lebih dah Ada kawan dia kisah salam dengan saya Mula-mula itu orang budak lah Saya tahu tak lama tak dia. Haa ni masalah tu lah Dia cerita dengan saya waktu saya kerja Saya kata Saya cuma jawab dalam sebuah anak. lah Jika tidak mahu dia lambung ombak Haa tu jawapan saya Jika tidak mahu dia lambung ombak Betul tak Jangan berumah di pantai. Kita kahwin lain ke, kahwin lagi ke, kahwin tak lagi ke, apa benda ke, adalah cerita dia. Ha. Ini perkahwinan dia tu, bawa dia benda yang ombak ni akan datang. Anak kita tak setuju, betul tak? Bila budak-budak macam 12 tahun ni, dia tak faham. Bapak dia perlu pasangan. Sampai bini dia rasa takut nak balik sebab anak dia selalu marah dia. Anak tinggi dia. Ha, ni cerita betul lah ni. Ini bukan drama tujuh hari aku bincang mu kan. Ini cerita betul. Hanya orang cerita kat saya lah. Ha, dia ditendang katil, dia kata kau punya pasal lah bawa apa, -apa aku tu air. Dia kata gitu tu. Drama ni macam drama, macam drama kan kehidupan kan. Ha. Macam orang, orang kata, Ustaz, saya kahwin lagi satu. Kau nak kahwin, kau tak cakap aku. Kau nak kahwin, dah masalah muka cerita dengan aku. Ustaz, gini lah. Macam mana Ustaz nak baikkan dia gini, nak bagi air apa. Buatlah apa-apa air, tak apa. Ada ke orang boleh baik? Jarang lah orang boleh baik bila pertama kedua kan. Tapi macam mana Ustaz? Saya jawab macam tu lah. Jika tidak, mau. tu macam mana? Kan ni Kali, obat tu datang kat kau, kau tahan lah. Sebab untuk rumah kau tu pandai. Betul lah. tak? Kau nak efek apa? Kau nak efek bila pertama kedua kau lebih-lebih, kiri jana. Kau nak efek kedua. Betul lah. tak? Ini efek kan yang kita kena simak. Haa. Ha, langsung tak tanya dah jawapan saya jenang eh tak nak lama ombak jangan rumah di pantai untuk tu dah ada nasihat ha. tak nak minum biji itu, jangan ha, tu jangan kahwin eh, dengan lelaki orang kan ada orang perempuan dia bukan salah saya tak cakap salah eh tapi dia tetap bersedia menerima ombak sedangkan dia nak berumah di pantai untuk tu dah bagi nasihat kan Itu tak apa, betul. Jawapan yang betul. Alam utak dan jodoh. Betul. Ombak itu pun dah takdir juga. Faham tak? Dia menerima takdir pada perkahwinan. Tapi dia tidak menerima takdir pada ombak yang datang. Ombak tu pun dah takdir juga tu. Tidak ada kena mengena dengan hidup dan mati. Ada apa apa saya macam je. jadi bila dua ini ni. Itu <tuh>, masing-masing punya kehidupan lah. Tak apa. Tapi kalau tak nak dilambung ombak, jangan berumah di pantai. Ha, ini saya nak pesan lah. Banyak orang mengadu dekat ombak. Mengadu pasal ombak. Dia tak sedar berumah pantai. Okey. Ibu Tiri. Lagi? Isteri janda. yang nak. Memang... Ha, ni. Langsung pesan ni. Yang kisah kata apa? Janda? Janda berapa? Apa janda berapa tak? Dia dah kahwin dengan seorang perempuan. Tapi dia melepaskan perempuan tu. Allah dah pukul 9 nanti dia bersombak. Ini yang berjanda apa-apa. Ha, apa-apa. Ha. Lagi apa? Menentu. Okey. Ini yang saya ingatlah. lah lelaki eh, ini, ini. Ini, lah. ini ini ni ha. ni ini ibu saudara dan ke atas tu dan ke atas ha. ibu dan ke atas ah ha. dekat atas ini nenek mak punya mak ha. Itu tu nenek mak punya mak itu nenek bapa punya mak itu nenek ha. itu nenek eh itu ni Ke atas. Kalau mak mertua punya mak. Boleh ke? Boleh tak? Boleh tak? Saya ada mak mertua. Dia ada mak lagi. Ha. Kalau dah tua tu. Orang lelaki ni dia kahwin. Dia kahwin. Umur dia lima puluh. Dia kahwin dengan seorang. Seorang perempuan. Umur dua puluh. Perempuan ni dia ada mak mertua mak dia mungkin aa, perempuan dia, mak dia mungkin 45 mungkin 43 dan 43 ni dia ada mak lagi mungkin mak dia 58 orang tua kan kahwin cepat dia lelaki ni dia kahwin umur dia lebih dia kahwin dengan perempuan 20 tahun jadi nenek nenek dia punya bini oh, bini dia punya nenek 58 sebala nak panggil nenek pun dah berhati je. Nenek mertua. Betul lah ni betul. Okey, maram ke tak? Ha? Maram. Maram lah. Ke atas. Ha, ke atas. Nenek dia punya nenek lagi. Dia panggil apa? Moyang lah. Jarang ha, lah ada keturunan ni. Nenek pula yang bulapan. Pakai tudung bergaya hari ni. Potong sana. Eh, nenek kau ni. Nenek aku. Lelaki tu dia 20 lebih. Kami yang 20 lebih. Memang nenek dia akan bayar. Ha. Dia nak panggil nenek pun lah. Tapi nenek, ayah pangkat nenek. Ha. Okey. Dah, dah. Dah. Nanti kita tengok lagi. Kamu lagi. Muka dah nombor 3, tiga. Nombor 4 InsyaAllah. Ha. Tengok dengan dengan betul lagi. Jadi ada sebab-sebab dinamakan keturunan. Ada sebab-sebab dinamakan susuan. Ada sebab-sebab dinamakan sebab perkahwinan Mak mertua, perkahwinan ni. Ha. Eh? Perkahwinan ni. Ha. Mak di, perkahwinan. Bukan kita kahwin ni. Bapak kita kahwin. Okey, dah. Kau nak kerja ni.